จำดิ้งดิ้งวันบริI'll just try and trick shot. Oh, wait, what? You hit it. Oh, let's go. Oh. No, nice. No, no. Okay. Nice. Sit down. Aku belum kacau game, masuk game, masuk game. Okay, okay. Masuk game, masuk game, masuk game. Mantap. Ambil, ambil. Dan kau je. Nice. Nice. Dan kau je, kau je, kau je di situ.Kau jadi satu kat atas. Crack. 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 Dead. Nice. Mana kau jadi satu? Dalam ni, dalam ni. Mana-mana? Dalam ni. Oh, okay, okay. Allah, sakit. Dead, dead, dead. Boleh, okay, boleh. Purple pump, dead. Turns on voice change. Boy, if you're so cute. Aku cakap macam ni, bro. Wait, dia lagi, dia lagi, dia lagi, dia lagi. Dah apa-apa ya? Apa? Aku nak apa? Dia nak apa? Dia nak kain. Yang ada ni. Aku ada apa ni? Ah, apa? Pakai kain pelikat. Ah, puasa dah tak larat. Dah tahu akhirat dah dekat. Kenapa tak tutup aurat? Oh! Oh.